Lembaga kerajaan menarik balik laporan asal berhubung pipe gas Putra Heights. Donald Trump menghukum pengeksport Malaysia dengan tarif tinggi. Abang Belo disayangi oleh semua parti Melayu. Kematian OKU buta memaksa LRD mengubah polisi dan serangan anjing Rottweiler di Kedah. Selamat Hari Raya, saya Prabha Ganesan dan inilah intipati berita utama di tanah air untuk minggu Mac 30 ke April 4, 2025. Anda menonton intipati berita utama. Berita pertama, tragedi Putra Heights antara letupan kontroversi pembangunan dan tuntutan keadilan. Pada 1 April 2025, Malang melanda kawasan Putra Aix, terutamanya di sekitar Kota Raja dan Puchong. Tragedi pada hari kedua raya ini berpunca daripada letupan paip gas utama milik Petronas sepanjang 500 meter yang bermula pada 8.10 pagi dan berterusan sehingga 3.45 petang. Letupan tersebut menyebabkan pembentukan kawah sedalam 32 kaki dengan dimensi kira-kira 70 kali 80 kaki serta kerosakan kepada 237 rumah dan 369 kereta. Kawasan terjejas termasuk Taman Harmoni, Kampung Sungai Baru dan kawasan sekitarnya. Laporan menyebut 145 orang cedera dengan hampir 100 orang masih menerima rawatan di hospital selepas mendapat rawatan awal di Kuil Sri Maha Kaliaman. Sementara itu, 529 mangsa telah dipindahkan ke pusat pemindahan sementara di Masjid Putra Heights dan Kompleks Dewan Kamilia Majlis Bandaraya Subang Jaya. Beberapa kementerian serta Petronas telah mengumumkan pampasat untuk mangsa. Kerajaan sebelum ini telah menyatakan bahawa laporan pertama akan dikeluarkan dalam masa 72 jam. Namun disebabkan siasatan melibatkan 20 agensi dan Pengumpulan maklumat daripada masyarakat umum, tempoh siasatan dijangka lebih lama. Terdapat juga projek pembangunan berdekatan dengan paip gas yang meletup. Ada pihak mendakwa bahawa kontraktor pembangun menceroboh memasuki kawasan terlarang paip gas Petronas. Namun dakwaan ini masih belum disahkan. Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia, CIDB, mengeluarkan kenyataan pada petang 2 April 2025 bahawa tiada aktiviti pembinaan berlangsung di kawasan tersebut pada 1 April. Namun, kenyataan ini ditarik balik beberapa jam kemudian, menimbulkan persoalan mengenai punca sebenar letupan. Manakala pihak Indah Water IWK menyatakan mereka tidak terlibat dalam kerja penyambungan paip sisa di kawasan terjejas. Semua kerja pembinaan dijalankan oleh pembangun kawasan yang telah diluluskan oleh IWK dan Majlis Bandaraya Subang Jaya. IWK menegaskan bahawa kontraktor masih terikat dengan piawaian dan peraturan yang ditetapkan. Polis juga sedang mengambil kenyataan daripada kontraktor yang disyaki terlibat untuk mendapat keterangan lanjut mengenai peranan mereka dalam projek tersebut. Semalam, Timbalan Pengurusi Persatuan Penduduk Putra Harmoni Francisco menyatakan Tindakan undang-undang masih awal. Yang penting isu kebajikan terlebih dahulu. Dampak tarif import Amerika Syarikat. Ekspor Malaysia tertekan namun lebih ringan berbanding rakan ASEAN dan China. Malaysia termasuk antara berpuluh negara yang kini terkesan akibat kenaikan tarif import oleh Amerika Syarikat hasil pimpinan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Bermula 9 April, barangan yang memasuki Amerika Syarikat dari Malaysia akan dikenakan tarif sebanyak 24%. Sebahagian daripada dasar tarif timbal balik Amerika Syarikat yang meliputi kadar antara 10 hingga 50%. Kesan tarif ini dirasai bukan sahaja oleh Malaysia tetapi juga oleh jiran Jiran ASEAN. Vietnam akan kena kadar 46%, Kemboja 49%, Thailand 37%, Indonesia 32% dan Filipina 18%. Sementara itu, Singapura dikecualikan daripada kadar tinggi dan kekal pada kadar asas. China akan dikenakan tarif timbal balik sebanyak 30 4%. Untuk Malaysia, sektor-sektor yang menerima impak adalah elektrik dan elektronik yang bernilai RM50 bilion pada tahun 2024, mesin peralatan dan spare parts yang bernilai RM27 bilion serta produk getah bernilai RM7 bilion. Pada masa yang sama, ada optimisma yang mungkin ada sektor-sektor Malaysia yang akan untung oleh kerana tak kadah tarif Malaysia lebih rendah berbanding beberapa negara ASEAN dan juga China. Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI mengeluarkan kenyataan semalam yang Malaysia tidak bercadang mengenakan tarif balas. Kerajaan memilih untuk fokus kepada strategi berbincang dengan pihak Amerika Syarikat. Berita ketiga, sokongan padu Abang Belo dapat sokongan dari AMNO, PKR dan parti-parti Melayu lain. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL telah merehatkan tiga anggota penguat kuasa yang terlibat dalam insiden kekecohan di Jalan Tuanku Abdul Rahman pada Jumaat 28 Mac lepas. Tindakan ini diambil untuk memberi laluan kepada siasatan dalaman DBKL serta siasatan oleh polis di Malaysia, PDRM, agar siasatan dijalankan secara bebas, telus dan menyeluruh tanpa sebarang campur tangan, menurut Datuk Bandar Maimuna Mohamad Sharif. Dalam kejadian tersebut, sekitar jam 11.50 malam, beberapa rakaman video tular menunjukkan pertengkaran antara kumpulan pemuat kuasa di BKL dengan Muhammad Zaimuddin Azlan yang sedang menjual belon di kawasan Jalan Tak. Muhammad Zaimuddin berumur 29 tahun, sekarang dikenali dengan nama timangan Abang Belon. Abang Belon cedera dalam pertekaran tersebut. Sehari selepas insiden itu, Ketua Pemuda AMNO Akmal Saleh berkata, Abang Belo diperlakukan seperti binata. Dia pun ada anak, ada isteri dan juga saudara mara. Beliau menegaskan, pemuda UMNO akan lawan kamu. Maksudnya di BKR. Kita akan tuntut keadilan. Pengurusi Majlis Pimpinan Negeri MBN PKR Wilayah Persekutuan Azman Abidin turut memberikan sokongan kepada Abang Belon dan berjanji akan membantu mendapatkan lesen bagi Abang Belon. Ramai netizen melahirkan sokongan kepada Abang Belo. Berita keempat, LRT di Kuala Lumpur di Lembah Kelang akan menggunakan sistem berpintu automatik akibat OKU buta mati. Sistem pintu platform automatic PEX bakal diperkenalkan bagi semua perkhidmatan transit aliran ringan LRT di Lembah Kelak. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Prasarana Muhammad Azharuddin Maksah, menyatakan bahawa langkah ini merupakan salah satu usaha untuk meningkatkan keselamatan pengguna. Tags di setiap stesen LRT dijangka akan tersedia pada pertengahan tahun ini. Inisiatif ini diambil susulan insiden kemalangannya berlaku di LRT Titiwangsa pada awal pagi 22 Februari 2025 sebulan lepas di mana seorang lelaki OKU buta penglihatan kehilangan nyawa selepas terjatuh dan digilis trek. Stesen tersebut membenarkan sesiapa sahaja untuk memasuki tren dan kini dengan adanya sistem pax Golongan OKU dan kanak-kanak mendapat perlindungan dan tidak akan tersilap jatuh ke atas trek dan mengalami kecederaan. Insiden ini menimbulkan persoalan tentang kemudahan awam dan ciri keselamatan di stesen-stesen pengangkutan awam di negara. Contohnya stesen komuter utama di Kuala Lumpur masih belum dilengkapi dengan pegang dan tidak pasti dengan perkembangan ni sama ada sistem PAX akan diperkenalkan ke sistem komuter. Berita kelima, anjing ganas ditidurkan. Dua Rottweiler dilupuskan selepas serangan berulang di Kuala Ketil. Pada 2 April 2025, dua anjing jenis Rottweiler yang menyerang lima mangsa di Taman Desa Bidara, Kuala Ketil, Kedah telah dilupuskan oleh Jabatan Perkhidmatan Veterina Kedah. Insiden serangan yang berlaku pada 1 April ini mendapat perhatian ramai kerana penduduk mendakwa bahawa serangan terhadap lima individu ini bukan kali pertama anjing-anjing ini mengganas dalam kawasan. Mereka mengenang insiden pada tahun 2023 di mana seorang wanita mengalami kecederaan parah akibat serangan anjing-anjing tersebut dengan luka terkoyak di belakang kepala. Pegawai Daerah Baleng, Yazlan Sundardi C. Yaya, mengesahkan bahawa pemeriksaan mendapati anjing yang sama terlibat dalam serangan pada tahun 2023 yang menyebabkan kecederaan kepada seorang lelaki. Sugo menunjukkan, insiden berulang ini menunjukkan kita perlu mengambil tindakan tegas Demi keselamatan penduduk kata Yazlan. Insiden ini mencetuskan kebimbangan di kalangan penduduk setempat yang menuntut langkah-langkah pencegahan yang lebih berkesan untuk mengelakkan serangan serupa pada masa depan. Anda menuntut itipati berita mingguan Kuasa Lai. Ini adalah intipati berita untuk minggu 30 Mac sehingga 4 April 2025. Minggu depan nantikan perkembangan lanjut mengenai pemilihan PKR, siasatan letupan pipe gas di Putra Haid dan kesudahan isu Abang Belon dengan TBK. Sehingga itu, nikmati hidangan rendang dan ketupat. Jumpa lagi. Bye!